Discuss. Cik dia. So ni adalah bentuk kita punya room. Kita juga premium pool villas ni sea views. Welcome to Alexis Hibiscus. Dan kita dating dulu hari ini. Yes. Nama seorang. Flashback. We dah sampai ke entrance. This is Hibiscus. So tentu kita dropkan kita punya bagasi. Lepas kita ke kita check in. Let's go. Kita dah sampai 219 guys. Kita check in. Dan kita buat room tour sikit eh. Kita tengok. End of flashback. It sound right, boys. Kawan-kawan, jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Okay, bulu-bulu, tengok muka kita bulu-bulu sini. Okay, kita dah sampai ke kita punya swimming pool. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Alexis di YouTube channel. Hari ini kita dah sampai ke Alexis Hibiscus di Port Dickson. Panas. Kita dah baru je lepas in. Panas lah. So sekarang kita nak kemas sikit. Kita nak kan tukar baju. Kita ketik. Terjun semi pool. Jom. Wajarlah dah masuk.
lagi tu buat terbalik. Best lagi. Best. Jom balik, jom. Oh. Jom balik. Papa datang, papa datang lah, yuk. Yuk, yuk datang. Ha? Yuk datang. Sini boleh nampak dalam kita kaca semua. Jangan panjat, jangan panjat. Tung, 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 tung. Akish, apa itu? Oh, itu. Keluar pergi cari makan, kita pergi pusing cari makanan yang sedap kat kawasan production ni. Jadi kita pergi sekarang. Siap. Ah,
1 hour later. Welcome back. So, kita dah sampai sudah di destinasi makan kita, iaitu di restoran Dusun Pak Din. Ini sebenarnya dekat kawasan perumahan ni. Kita dah punya dusun. Tu macam dusun lah. Mari guys, boyan. Cirek. Sempatnya cakap dia. Jadi kita try special dekat Madin. Let's go. Welcome to Alexis Hibiscus. So ini view pada waktu malam. The next day.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Elvis Indonesia Channel. Hari ini merupakan hari terakhir kita di menginap di Lexis Hibiscus Podison, dan kita akan berpindah kepada hotel yang lagi cantik. Kat mana? Jom kita saksikan sekejap lagi. So sebelum kita end video ni, kita layan dulu view kat sini. Jom kita tengok round sikit. Ada private pool kat belakang dia. Ini lah nak cantik. Jadi kita boleh nampak setiap kalau kita tengok daripada pandangan atas, kita boleh nampak bentuk bunga raya. Ha, setiap hotel tu dia ada dia punya kolam private pool dia tu sendiri. Ha, okay. Cuma korang boleh pilih lah. Hi. Bye. Hi. Jumpa lagi. Bye. Bye.